Temakan memberi. Saudara sekalian, saya ingin memulakan perkongsian saya pada hari ini dengan sebuah kisah tentang seorang ibu yang mempunyai 3 orang anak lelaki. Dan beginilah ceritanya. Ulangan tahun ataupun hari jadi ibunya yang ke-70 semakin hampir. Dan ketiga-tiga putranya datang kembali dan untuk berbincang apakah hadiah yang mereka dapat memberi kepada ibu mereka yang sudah tua ini. So anak sulungnya berkata, saya telah membeli sebuah rumah banglo untuk ibu supaya ibu dapat tinggal dengan selesa di waktu tua ibu. Dan anak keduanya pula berkata, saya telah membeli sebuah kereta Mercedes dengan seorang pemandu untuk membawa ibu kita ke mana-mana yang ibu memerlukan ataupun bila-bila masa ibu ingin menziarahi satu tempat. Dan anak ketiga pula berkata, abang-abang ni tidak langsung memahami kehendak dan hobi ibu kita. Ibu kita ni suka membaca Alkitab, tetapi sebabkan usianya tua dan penglihatannya tidak begitu baik, ibu tidak dapat membaca Alkitab. So saya membeli seekor burung kakak tua ini dari sebuah monasteri yang berdekatan, di mana sebanyak 20 orang monk telah melatih burung kakak tua ini untuk membaca dan untuk melafazkan petikan-petikan daripada Alkitab ini selama 12 tahun. Dan cuma saya telah memberitahu mereka saya akan memberikan derma sebanyak 1,100 ringgit selama 10 tahun. Tetapi apa itu duit berbanding kepada kegembiraan ibu kita. So hari jadi dia pun datang, so anak-anak mereka pun memberikan hadiah-hadiah itu, ibunya begitu gembira. Dan selepas beberapa bulan lepas hari jadinya, ibunya mengirimkan email bukan surat lah, sekarang high-tech sikit dan kepada anak pertama ataupun anak sulung dia berkata, Milton, rumah yang anak belikan itu begitu besar, saatnya tinggal di satu bilik saja, tetapi saya perlukan bersihkan satu rumah dan saya tidak larat langsung untuk membersihkan satu rumah. Anak boleh ambil baliklah rumah ini. Dan saya ingat saya bercadang untuk pulang kepada apartmen lama saya yang cukup untuk saya saya selesa dekat sana. Dan kepada anak keduanya, dia mengirim, Mermi, saya selalu satu hari duduk dekat rumah aja, dan bila saya nak keluar pun pemandu yang anak hantar itu kurang sopan dan kurang membantu saya. So malah saya rasa saya tak perlulah kereta itu serta pemandu itu. Anak boleh ambil balik lah. Dan kepada anak ketiga, Milton, kaulah satu-satunya anak yang memahami kehendak ibu. Burung yang anak hantar itu sungguh lazat rasanya. Saya dah buat sup dah. Anak tolong hantar lagi lah banyak burung untuk ibu untuk masak dan makan. Saudara sekalian, kadang-kadang perkara yang paling sederhana ataupun perkara yang paling kecil dalam kehidupan kita merupakan perkara-perkara yang paling luar besar dalam kehidupan kita. Kita hanya akan menyedari selepas kita kehilangan perkara tersebut dalam kehidupan kita, seperti menelpon ibu kita sewaktu kita berjauhan dari ibu bapa kita, ataupun menelpon saudara-saudara kita bertanya kabar, ataupun ada tak kita pernah beritahu kelebihan ataupun kebolehan rakan-rakan kita di sekolah, di universiti, di tempat kerja? Ada tak pernah beritahu, James, you tahu tak, ini pandai melukis lah, ataupun Carol, tulisan kamu begitu cantik lah. Ada tak kita pernah beritahu begitu? Kalau tak pernah, tolong mulakan. Sebab perkara-perkara kecil macam ini akan memberikan kegembiraan dan juga harapan kepada orang itu untuk melakukan dengan lebih baik. Saudara sekalian, pada satu peristiwa yang berlaku dalam hidup saya lah, yang menggegar saya dan juga menggegar iman saya. Pada masa itu saya masih belajar di college dan juga melakukan part-time dengan diocese, dengan keuskupan Pulau Pinang masa itu. Dan pada waktu itu negeri Kelantan mengalami banjir yang besar, bencana alam yang besar.
Dan uskup pada masa itu Uskup Emeritus Anthony Seronaikan. Beliau memberitahu pegawai kebajikan POHD, pegawai pejabat kemanusiaan diocese kita, untuk pergi ke Kelantan dan tengok keadaan dan meminta mereka apakah mereka memerlukan bantuan. Tolong pergi periksa dan kembalilah. Dan lepas beberapa hari itu, pegawai kebajikan pun kembali dan memberitahu uskup kita, mereka memberitahu kita bahawa mereka mencukupi makanan, bekalan ubat mencukup, segala keperluan harian mereka cukup. Hanya satu perkara saja mereka tak cukup. Dan uskup pun bertanya apa yang mereka memerlukan. Dan pegawai kebajikan itu berkata mereka perlukan tikar sembahyang. Dan uskup kata, okey, kita akan belikan tikar sembahyang untuk kita. Dan lepas kita beli, kita pergi ke negeri Kelantan untuk distribute, untuk memberi, untuk mengadilkan. Dan pada masa itu, saudara sekalian, kita dapat melihat kegembiraan di muka mereka itu. Perkataan tak boleh melafazkan kegembiraan mereka yang kita dapat di mata mereka. Masa saya berikan itu, seorang makcik berkata kepada saya, terima kasih banyak sungguh anak. Beberapa hari ini kan kami mengalami kesusahan untuk bersembahyang. Terima kasihlah, terima kasih. Mungkin saudara sekalian bertanya, apa itu tiga sembahyang? Perkara kecil saja. Tapi perkara kecil begitulah pada masa itu dapat memberi kegembiraan kepada saudara-saudara kita di negeri Kelantan pada masa itu. Tuan Santa Teresa Calcutta selalu waktu Prapaskah masa dia hidup, dia akan beritahu ini bukan mengenai berapa banyak kamu lakukan, tetapi berapa banyak kasih yang anda masukkan ke dalam apa yang kamu lakukan, itulah penting. So saudara sekalian, buatlah perkara-perkara kecil, perkara-perkara sederhana begini dalam kehidupan kita. Bila kita makan di restoran, bila pelayan datang memberi makanan, beritahu dia terima kasih, tanyalah dia, saudara nak makan ke, perkara-perkara kecil ini. Dan contoh kasih sayang yang kita boleh tengok adalah dalam kehidupan kita adalah Tuhan Yesus kita sendiri, di mana Tuhan Yesus kita memberikan nyawanya di kayu salib untuk menyelamatkan kita dari dosa kita. Walaupun Tuhan Yesus Kristus tahu bahawa kita manusia akan masih jatuh ke dalam dosa, tetapi dia melakukan dengan penuh kasih cinta untuk kita, untuk memberikan kita harapan, untuk memberitahu kita bahawa dia mencinta kita walaupun apapun berlaku. So saudara sekalian, dalam waktu Prapaskah ini, marilah kita memberi harapan kepada segala orang, memberi harapan kepada diri sendiri, memberi harapan kepada keluarga kita, memberi harapan kepada rakan-rakan kita di tempat kerja, di universiti, di mana-mana kita berada. Sebelum kita mengakhiri renungan pada hari ini, saya ingin menjemput saudara sekalian untuk bersama-sama kita berdoa. Demi Bapa, Putra dan Roh Kudus. Ya Tuhan Kristus, terima kasih sungguh untuk memberi nyawa-Mu kepada kita, untuk menyelamatkan kita dari dosa dan memberi kita segala peluang tiap-tiap kali bila kita melakukan dosa untuk kembali kepada-Mu, ya Tuhan. Ya Tuhan, berilah kami hati yang penuh dengan kasih cinta untuk memberi harapan, untuk membantu segala orang di sekeliling kita sewaktu mereka memerlukan, terutama sekali pada waktu pandemik COVID-19 ini. Tuhan, bantulah kami melakukan perkara-perkara yang kecil ataupun perkara-perkara sederhana dengan penuh kasih cinta. Semua ini kita minta dalam nama Bapa kita, Tuhan Yesus Kristus kita yang pengantara. Amin. Demi Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Saya mengucapkan Tuhan, saudara sekalian, untuk masa Prapaskah yang penuh dengan iman, dan juga jangan lupa untuk memakai topeng muka, cuci tangan bila keluar mana-mana itu. Make sure
check in MySejahtera itu. Dengan itu kamu ada memberi harapan kepada kita semua. Okey tak? Puji Tuhan. Terima kasih.